semua. So hari ni kita ada satu PC. Dia problemnya adalah power supply. Apa problem power supply dia? Dia tak boleh on. Ya. So sekarang kita nak tukar power supply kepada power supply yang baru. First keluarkan power supply. Ini power supply yang baru. Kita keluarkan daripada kotak. Okay. So masukkan dia dalam. Okay. Okay guys, sebelum kita nak pasang power supply, kita kena tahu apa dia punya kabel-kabel ni function dia. Okay, macam yang ni untuk power ke board. Dia beri power lah dengan kabel yang ada nama CPU ni. Ni untuk board, power untuk board. Okay, ini kalau PCIe ni untuk graphic card. Okay, lepas tu ni untuk SATA ni untuk hard disk lah, kita tahu kan. Ini untuk power fan Kalau fan apa guna ni. Okay, kita terus kepada pemasangannya. Wayar ni kita kemaskan dulu. Kita letakkan sini. Pastikan ada bunyi klik dia tu ya guys. Okay, kita dah klik. Terus je kita ambil kabel yang CPU. Ya, CPU ni kita masuk ke sini, lalu atas ni tu kita masukkan ke sini. Ya. Okay, situ dia dah masuk kan, kita dah klik. Okay, sebelum kita nak buat kemasan, kita pastikan semua ni masuk dulu kat port-port ni. Okay, pause dulu. Okay guys, untuk kabel management kita kena ada kabel tie. Kabel tie boleh dapat kat kedai mana-mana, kedai runcit. Kita nak pasang untuk graphic card pula Ayah graphic card apa kita cakap tadi? PCIe 3. Okey. PCIe bateri Okey. Lepas tu kita jalan. Guys, untuk kabel management ni kan, ikut aktiviti masing-masing lah kabel management ni. Macam aku akan lalu bawah tu sampai ke sini, kita tarik masuk, pop, dia ada bunyi klik-klik. Dia macam ni lah. Okay, lepas graphic card, power semua kita dah masuk, kita pergi ke ini dia untuk apa? Untuk SATA, bahagian SATA pula Okay, kamera sini masuk, masuk sini. Salah, balik. Ni kita letak di atas. Macam ni power untuk USB belakang ada kan. Dia dekat area sini. Okay, pastikan kaki dia ni kat luar supaya jangan patah. Okay, selebihnya ni audio USB. Ni audio, ni USB. Ini untuk power on off. Okay, saya tekan. Ni kita buatkan HD dekat bahagian audio. Masukkan. Okay. Ni bahagian USB dekat
bahagian USB lah. Okay, kita pergi ke SDD LED ni. Kita masuk dekat bahagian SDD LED. Dia biasanya ada tengok board lah. Kat board tu kadang-kadang dia ada bagi apa, dia panggil schematic lah. Dia punya tutorial cara ni kan. Okay, semua dah masuk. Dia baca kabel management.